Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum ala asrafil anbiya Sayyidina wa ala ajma'in. sadri amri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Taala. Kerana saya dapat meneruskan lagi perbincangan. Eh, bagi rakaman eh, Suri kuliah ini. Uh, jadi pada hari ini saya akan uh, menyambung uh, uh, perbincangan tajuk uh, mengenai hak Allah dan hak hamba uh, uh, bagi subjek uh, pengantar syariah. Hmm? Jadi um, um, bagi tajuk ini kita akan melihat uh, apa yang dimaksudkan dengan hak Allah uh, uh, dan juga hak hamba uh, serta ham, hak, hak Allah dan juga Hak hamba yang mana yang Lebih utama Okey Apakah yang dimaksudkan dengan hak Allah semata-mata Jadi hak Allah ini Bermaksud hak yang khusus Untuk Allah SWT Dan tidak berkaitan Secara langsung dengan hak manusia Ia berkaitan dengan Kewajipan seorang hamba Terhadap Allah dalam aspek ibadah Tauhid, pengabdian dan sebagainya Jadi sebab itulah para ulama menjelaskan bahawa uh, hak Allah ini bermaksud ialah uh, segala hak yang dikhususkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak boleh digugurkan, eh, tidak boleh digugurkan oleh manusia eh, kerana tujuannya untuk menjaga masalah umum, eh, untuk kepentingan masyarakat dan juga agama. Eh. Uh, dan uh, hak Allah ini sebenarnya uh, mencakupi uh, kewajipan ibadah ada hukum yang bersifat Ta'budiyah atau ibadah semata-mata kepada Allah SWT bukan untuk kepentingan individu tertentu. jadi sebagai contoh kita lihat hak Allah ni ialah solat lima waktu, puasa bulan Ramadan, mengucap dua kalimah syahadah, berzikir dan mengenati Allah, mendirikan menunaikan haji bagi yang mampu dan sebagainya lah jadi semua ini berkaitan dengan hubungan antara hamba dengan Allah. Jadi tidak ada manusia yang boleh menggugurkan kewajipan tersebut. Sebab itulah kalau seseorang itu meninggalkan solat, bukan sahaja dia melanggar hak pribadi. Bukan hanya melanggar hak pribadi. Tapi sebenarnya telah melanggar perintah Allah SWT. Walaupun tiada manusia menutup menuntut supaya dia melaksanakan solat. Ha, tapi dosa itu tetap ditanggung oleh orang yang telah meninggalkan solat tersebut. Ya. Ha? Sebab itulah para ulama termasuk Imam Syafi'i menyatakan bahawa hak Allah ini tidak boleh digugurkan. Kerana dia bersifat ibadah bukan muamalah. Ha? Bahkan ada ulama menyatakan bahawa hak Allah ini ialah segala hukum yang jika dilanggar ha tidak dapat ditebus kecuali dengan taubat dan ketaatan kepada Allah Subhanahu taala sahaja. Itu maksud hak Allah semata-mata Dan di sudut kita memahami Tentang Allah ini Secara lebih dekat Kita lihat ciri-ciri dia Pertama Jika ditinggalkan secara sengaja Maka dia berdosa Macam hak Allah itu menunaikan solat Itu hak Allah terhadap hamba dia Jadi kalau seorang hamba meninggalkan solat Maka secara sengaja Maka dia berdosa lah yang keduanya ialah tidak boleh digugurkan oleh manusia. Mana sesuatu hak yang telah ditetapkan Allah, apabila tidak dilaksanakan, mana-mana dia tidak boleh digugurkan. Ataupun tidak digugurkan oleh manusia. Macam solatlah, kewajipan itu tidak boleh digugurkan. Sebab dia telah adalah ketetapan Allah ke atas hambanya. Yang ketiganya, keampunan atau kemafan tu kemafan hanya datang daripada Allah SWT. Eh? dan uh, dalam konteks hak Allah ini uh, balasan terhadap sesuatu eh, uh, uh, apa tu amal tu perbuatan itu eh, uh, ada ber berkaitan dengan akhirat mana pahala dan dosa tu dapat eh, uh, adalah urusan akhirat akan di uh, hitung ataupun dibalas di akhirat nantilah eh? jadi uh, sebab itulah hak Allah ini jika dilanggar eh, Uh, hukumannya lebih bersifat ukrawi uh, bersifat ukrawi okay, itu yang pertama yang keduanya hak hamba semata-mata uh, apa yang dimasukkan dengan hak hamba semata-mata uh, jadi hak hamba semata-mata ini ialah hak yang berkaitan dengan sesama manusia eh? Uh, uh, kata nas lah uh, berkaitan dengan sesama manusia dan tidak melibatkan pelanggaran terhadap hak Allah SWT secara langsung. Uh, contohnya, Uh, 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 maknanya uh, hak sesama manusia ini uh, Hak hamba ini uh, ia dimana ha Bermaksud hak yang dikhususkan kepada manusia uh, uh, Dengan tujuannya untuk menjaga kepentingan individu uh, Bukan uh, ibadah tapi lebih kepada menjaga kepentingan uh, uh, Diri manusia itu sendiri lah uh, uh, Sebab itu dia melibatkan soal Harta benda, menepatkan soal maruah, menepatkan soal keadilan sosial dan sebagainya. Jadi contoh yang ada di yang, yang ada di sini, Contohnya soal hutang-hutang, soal pemilik harta, soal menjaga kehormatan dan maruah, menepati janji dan mana eh, tidak mungkin atau mencela dan sebagainya lah. Eh, jadi sebab, sebab itulah kalau pelanggaran terhadap hak ini, eh, jadi kalau seorang tu katakan eh, dia berhutang, eh, jadi dia ada hak untuk eh, menutup hutang dia dan orang yang berhutang ada ada hak eh, maknanya kena melaksanakan bayaran semula hutang tersebut. Eh. begitu juga kalau orang yang dizalimi, di eh, maka dia eh, mesti memohon maaf eh, di atas perbuatan zalim dia atau fitnah begitu juga kalau kalau seorang itu mencuri RM500 ke RM1000 ke eh, daripada jiran dia. jadi eh, kalau dia bertaubat sahaja kepada Allah, tidak mencukupi. Jadi, dia mesti memulangkan 10 harta tersebut. Ataupun, dia memohon keampunan. Ataupun, memohon maaflah daripada jiran dia. Di atas perbuatannya itu. Sebab itu, para ulama' menyatakan bahawa hak amba ini tidak akan diakunkan oleh Allah SWT sehingga pemilik hak itu menghalalkan ataupun memberikan kemaafan. Jadi, macam kalau orang katakan orang tu mengumpat ke memfitnah seseorang eh ha, jadi dia tidak cukup sekadar dia memohon keampunan kepada Allah tetapi dia mesti juga memohon keampunan atau kemafan kepada individu yang dia umpat eh okey sebab itu dari sudut ciri-ciri uh, eh, uh, Hak hamba semata-mata ini uh, ianya Ehm. Um, ah uh, mesti diselesaikan sesama manusia. Uh, macam dia sebutkan tadi lah. Eh uh, kalau dia mencuri, uh, dia kena diselesaikan sesama manusia. Kalau dia menzalimi dia kena selesaikan uh, sesama uh, manusia. Kedua, pengampunan mesti datang daripada individu yang dizalimi, eh. Uh, uh, tidak akan diampunkan oleh Allah kecuali setelah individu tersebut memaafkannya, eh. Uh, jadi berlaku kezaliman jika tidak ditunaikan. Jadi kalau contohnya di sini seorang mencuri atau mengfitnah orang lain, jadi dia wajib memohon maaf atau memulangkan semula hak tersebut. Walaupun dia bertaubat, tapi taubat tidak sah. jika dia tidak memohon keampunan daripada orang yang dia zalimi ataupun orang yang dia fitnah. Okey. sekarang kita lihat kepada kedua-dua hak tetapi lebih kepada Allah. Jadi maksudnya di sini ialah uh, perkara yang mengandungi hak Allah dan hak manusia. Namun, hak Allah lebih dominan. Eh? Hak Allah lebih dominan uh, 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 dan juga lebih utama. Eh? Uh, maksudnya di sini ialah hak Allah itu lebih utama. Uh, namun, di situ masih terdapat hak manusia lah. Uh, tapi hak Allah lebih utama. Eh? Uh, contohnya dalam soal hukum agios. Eh? Uh, hukuman bunuh, uh, balas bunuh Ataupun uh, luka, uh, uh, maksudnya, uh, sejauh mana uh, apa tu uh, hukuman, hukuman kisos lah, uh, hukuman kisos uh, yang perlu dibalas semula lah dibunuh semula. Uh, uh. Begitu juga hukuman udut, uh, uh, bagi kes-kes zina, inovok mencuri dan sebagainya. Uh. Uh, jadi uh, kalau kita lihat eh uh, uh, hukuman kisos tu uh, walaupun ahli waris berhak menuntut balasan eh uh, itu hak lah. tetapi hukuman asal telah ditetapkan oleh di Allah Subhanahu itu hak Allah mana hak Allah lebih utama eh uh, terhadap qish uh, uh, bunuh tersebut eh uh, uh, begitu juga dalam soal hudud eh uh, uh, macam hukuman uh, uh, mana dia ditetapkan oleh di Allah uh, tetapi uh, pelaksanaannya kadang-kadang berkaitan manusia jadi contohnya kalau soal uh, pencuri mencuri harta orang lain itu, itu ada kaitan dengan harta orang lain tapi uh, hukuman terhadap mencuri itu sendiri uh, mesti diutamakanlah uh, mesti ditegakkan okey sebab itulah uh, para ulama juga menyatakan bahawa uh, hukum hudud ni adalah hak Allah yang tidak boleh digugurkan uh, kecuali jika ada keraguan manakala tak cukup syarat uh, tak memenuhi syarat-syarat untuk menjadikan hudud ha, maka syariat memberi ruang pengampunan manusia lah eh? tapi eh, asasnya kira, sekiranya berlaku kes-kes eh, eh, mencuri dan sampai peringkat eh, boleh jadikan hukuman hudud eh, maka dia menjadi keutamaan itu eh? walaupun dia menambahkan harta manusia tapi hukum Allah itu lebih utama dijalankan di atas ke atas eh, pelaku tersebut. Eh? Ha, jadi sama juga seperti yang saya sebutkan tadi lah dalam kes kisos. Ha, jika waris mangsa memaafkan pembunuh ha, tetapi hukuman kisos tu Uh, maknanya hukuman bagi tu buk gugur eh? Ha, tapi dosa membunuh tetap eh? diampunkan oleh Allah. perlu perlu diampunkan oleh Allah Subhanahu melalui taubat eh? Ha, maknanya dia maafkan boleh ha, tapi dosa membunuh tu tetap dia perlu eh? Ha, Mendapat keampunan daripada Allah eh, Dengan cara eh, Bertaubat eh. Lepas tu ciri-ciri uh, bagi uh, uh, Apa tu uh, Kedua-dua hak ni Lebih kepada Allah SWT Pertama ialah melibatkan hukuman Yang telah ditetapkan oleh Allah SWT eh. uh, Jadi mana macam Hukuman-hukuman kisah, hukuman hudud uh, Hukuman itu uh, Menjadi keutamaan eh, Walaupun dia melibatkan manusia Ya, keduanya hak manusia ada, tetapi pelaksananya berpaksikan perintah Allah. Eh? Ha, boleh digugurkan oleh manusia eh? ha, dalam kes tertentu, ha, tetapi tetap memerlukan pengampunan Allah macam kikisos yang saya sebutkan tadi lah. Eh? Ha, contohnya kikisos, walaupun ahli waris berhak untuk menuntut balasan, tetapi mereka juga boleh memaafkan pembunuh. Namun dari sudut hukum syarak perbuatan membunuh tetap berdosa di sisi Allah Subhanahu Taala. Ha? Okey. Ha, yang khususnya kedua-dua hak tetapi lebih kepada manusia. Ha, jadi apa maksud di sini? iaitu hak yang mengandungi perintah Allah tetapi bertujuan utama menjaga maruah, harta dan keselamatan manusia. Ha. ha jadi maknanya di sini ada juga hak ha? Allah tapi lebih utama hak manusia. Ha, contohnya dalam soal apa tu a Kauzah Soal kauzah Menuduh Soal-soal itu berzina Tanpa bukti Tanpa bukti Ataupun memfitnah Ataupun melakukan sihir Yang memudarkan individu Memakan harta anak yatim dan sebagainya Jadi Walaupun larangannya datang daripada Allah SWT Tapi kesannya langsung terhadap manusia Jadi yang menjadikannya lebih berat kepada aspek hak manusia. Ha jadi kalau kita lihat di sini dia kesan dia keburukannya banyak berlaku pada manusia. sebab itulah maknanya di sini kita lihat perlunya maknanya satu a hak ini dilihat lebih kepada a tindakan daripada individu yang menjadi Uh, apa tu? Yang dizalimi lah, Ataupun yang dituduh lah. uh, Macam kalau uh, contoh orang yang Dituduh uh, melakukan zina uh, Jadi di situ dia ada hak lah. uh, Untuk ada hak uh, Jika maknanya kalau Kalau orang itu dituduh melakukan zina Tanpa saksi uh, maka uh, Orang itu berdosa kepada Allah uh, Dan wajib uh, Wajib memohon maaf Kepada individu tersebut uh, Jadi hukuman qazaf sebanyak 80 sabatan ya eh, dikenakan bagi menjaga maruah manusia. Ha eh? sebab itulah para ulama menyatakan bahawa hak manusia itu lebih besar. Kerana maruah dan kehormatan tidak boleh ditebus dengan harta. Eh? hak manusia lebih besar. Jadi tak boleh sebarangan menuduh seorang itu melakukan zina tanpa bukti Ha eh? melakukan liwat tanpa bukti Ha eh? begitu juga menabur fitnah dan sebagainya. Ha sebab itulah ada juga ulama yang menyatakan bahawa Uh, sesiapa yang Menzalimi manusia Maka Allah menangguhkan pengampunannya Sehingga manusia itu memaafkannya Sampai tahap itu uh, Walaupun uh, dia melibatkan hak Allah juga Di situ maknanya uh, Allah me -mel melarang uh, uh, Melarang seseorang itu Melakukan uh, fitnah uh, Menuduh uh, Orang lain melakukan zina uh, dan sebagainya Tapi di situ Risikonya, buruknya lebih besar kepada Maruah manusia itu sendirilah Ha, sebab tu saya, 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 saya telah sebutkan tadilah uh, Macam pandangan Iman Awawi sendiri Menyatakan hak manusia lebih besar Kerana maruah dan kehormatan Tidak boleh terbus dengan harta ha? Ha, Jadi uh, Bukan sahaja larang Allah uh, Terhadap menuduh sebarangan Seberonu begitu sahaja tanpa ada bukti uh, Tapi uh, Dalam konteks yang lebih uh, kesan yang lebih buruk Ialah kepada maruah manusia itu sendiri uh? jadi sebab itulah kalau dalam soal orang tuduh orang lain berzina tanpa saksi eh, eh maka eh, bukan saja berdosa bahkan orang itu sendiri eh perlu di, eh, dikenakan hukuman qazaf eh, eh sebanyak 80 sebatan eh, eh jadi sebab dia melubuhkan maruah manusia hmm okey jadi sebagai kesimpulannya um, kita lihat bahawa Islam menekankan keseimbangan antara hubungan dengan Allah, hablum minallah dan juga hablum dengan hablum minannas, hubungan sesama manusia. Kedua-duanya perlu dipelihara agar kehidupan di dunia dan akhirat mendapat redha Allah dan kesejahteraan sesama manusia. Saya kira tajuk ini tidaklah begitu sukar Sebab cuma kita hanya perlu memahami apakah maksud hak Allah, apakah maksud hak manusia atau hak hamba seorang hamba dan di antara kedua hak Allah dan uh, hamba itu uh, Adanya hak Allah dan hamba Dan bagaimana uh, pemberatlah lah orang kata eh, uh, Persentis kepada hak Allah itu lebih eh. nah, Contohnya dalam soal pelaksanaan hukum tadi lah eh, uh, Walaupun membuatkan juga uh, apa tu, Hak hamba, pencerobohan kepada hamba Contohnya mencuri Itu menceroboh harta Tapi uh, Maknanya hak Allah lebih utama di situ Dalam soal melaksanakan hukum hudud Terhadap eh, pelaku Curi eh, uh, uh, tersebut dan melibat dan soal uh, hak ham, yang lebih nampak uh, Persentagenya kepada seorang hamba uh, contohnya apabila berlakunya apa tu uh, contohnya uh, tadi uh, uh, tuduhan zina tanpa ada bukti ya uh, bukti uh, yang disyaratkan disyarak, dalam Islam uh, maka dia melibatkan soal uh, pencerobohan terhadap maruah ataupun uh, mencatutkan maruah manusia uh, jadi perintah Allah Ta'ala, eh, larangan Allah bukan perintah. Larangan Allah supaya jangan membuat tukang sebarang itu. Eh, juga ada hak di situ. Eh, tapi hak manusia nampak lebih eh, besar lagi di situ kerana melibatkan seorang maruah. Menyebabkan seorang maruah eh, manusia itu sendiri. Eh, jadi saya kira mudah-mudahan eh, sedikit sebanyak kita dapat fahamlah apa yang dimaksudkan dengan hak Allah dan juga hak eh, hamba. a'lam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.